Hai, Assalamualaikum. Ini saya masak ayam tom yam putih. Jom masak. Okey, Puan. Ini dia bahan-bahan untuk buat tom yam putih kita ya. Ini daun 5 purut, 5 helai. Yang tengah-tengah daun ni saya dah buang dia punya batang dia. Bawang besar 1 biji, belah 4. 5 biji cabai burung, 1 batang serai, dipotong-potong macam ni, potong serung ya. Kalau puan nak pedas, lebihkan cabai burung pun boleh. Yang ni carrot 1 biji, dipotong bulat-bulat. Ini perasa, ini buah tomato 2 biji. Ini ayam, ayam ni dalam 9 ketul ya. Yang ni pereca tom yam putih. Saya pakai ni ya, 1 paket ya. Okey. Air pun dah panas ya. Saya letak air ni 5 cawan. 5 cawan air ya. Boleh kita letak semua barang ni ya, bahan-bahan ni ya ke dalam. Taruh carrot ya. Okey Puan, boleh letak ayam kita ya. Letak ayam. Letak perenca, perenca tom yam, paste tom yam. Kacau ya. Masak sampai ayam tu masak lah. Biar macam ni ya, tak payah kacau. Okey Puan, ayam kita pun dah masak ya. Warna pun dah tukar. Boleh kita letak perasa dengan buah tomato ya. Letak perasa. Taruh buah tomato. Masak selama 1 minit. Lepas tu boleh tutup api ya. Kacau sekejap. Okey Puan, dah 1 minit ya, boleh tutup api ya.